Memukau. Itu antara ungkapan yang boleh digambarkan sebaik saja melangkah masuk ke dalam Beacon Resort. Rasai suasana percutian yang pasti meninggalkan seribu satu kenangan manis dengan keindahan landscape memukau diserikan lagi dengan kehijauan tropika. Pasti ia akan turut memberikan ketenangan yang sukar diungkapkan dengan kata-kata. bukan sahaja dapat menikmati keindahan flora dan fauna, malah terdapat pelbagai aktiviti menarik ada di sini bukan sahaja untuk individu, malah untuk mereka yang berkeluarga. Basically, our philosophy is to actually to get people, families to, to together together, uh, and also to reconnect with the nature. So we are, we, we are we, we looking at the wellness, we are looking at adventure as well as the nature. Yeah. So it actually we have 25 acres of a landscape, right? Or we have activities like you know this uh, horse riding, we have mini, mini animal farm as well, as well as we have kids playground. So you see whatever activities that we have, uh, is better for family. Melihat kepada landscape di Beacon Resort, mata pasti akan terpana dengan rekaannya yang unik dan cukup istimewa dan berasa seolah-olah berada di luar negara. The concept is actually based on uh, the Mediterranean, which is more on the Santorini concept. That's why you can see all the white buildings and it's a very sharp contrast between white and green is it? because we are nature. So it's a very nice and it gives you that kind of uh, nice and, and, and serene uh, feeling where you come in, you see all the white buildings, it's very, very much different uh, from, from the others. So we emphasise on that. Bagi anda yang ingin merasai sendiri keindahan flora dan fauna serta melihat landscape yang berkonsepkan ala Santorini, bolehlah berkunjung ke Beacon Resort, satu pengalaman yang pasti membuatkan pengunjung terpesona di keindahan dan ketenangan di sini. Itu tadi uh, suasana yang penuh dengan ketenangan di Beacon Resort Dan kali ini anda bersiaran bersama saya Nurul Hidayah Umul uh, Dalam rancangan Darah Muda Topik yang pastinya, topik menarik yang kita akan bawakan pada hari ini Adalah mengenai remaja tech Malaysia menyinar di pentas Asia Tapi terlebih dahulu ya uh, Saya nak berkongsikan uh, Orang kata momen manis Di mana dua pingat gangsa di pentas Asia Bukanlah satu pencapaian yang biasa Apatah lagi buat skuad muda yang berjuang dengan semangat yang sendiri ini semua bukan kaleng-kaleng sememangnya mereka ini anak muda yang memiliki semangat yang besar dan begitu luar biasa sekali dan pada malam ini kita raikan oh wira-wira baharu sukan negara dalam arena tekbol dan mereka ini juga membawa pulang ya pingat gangsa dalam skuad remaja tekbol Malaysia yang berlangsung di skuad belia Asia di Bahrain pada baru ini pada 20 hingga 23 Oktober dan tahniah kita ucapkan kita bawa individu yang berkenaan di studio ketika ini adalah uh, di sebelah saya Muhammad Rahman Kirareza yang merupakan atlet taekbom Malaysia a uh, tahniah kita ucapkan ya di atas membawa pulang kejayaan pingat uh, gangsa dan juga uh, ketua jurulatih taekbom Malaysia Encik Muhammad Hasno Ibrahim Hashim. Assalamualaikum, selamat malam. selamat malam. satu topik kita yang begitu menarik sekali dalam darah hmm. muda hari ini mengenai remaja taekbom Malaysia menyinar di pentas Asia. Kalau bercakap mengenai taekbom adalah satu sukan yang baru ya. Eh. Hmm. Dan saya pun sempatlah buat research kan. Hmm. Ah, tengok seni taekbom ni ala-ala ah, nak menyi menyeimbang mengembangkan bola. Betul, ah, sesuatu susah. yang susah sebenarnya. Ya, ya. Ya. Ya, ya. Memerlukan satu skill yang tinggi. Uh, dan uh, terlebih dahulu kita nak ucapkan kepada uh, Tahniah, kepada pasukan Tahniah juga kepada coach uh, dua pingat gangsa di Sukan Belia Asia 2025. Satu pencapaian besar buat skuad muda kita khasnya. Dan mungkin uh, coach boleh kongsikan lagi detik-detik uh, paling bermakna sepanjang kejohanan di Bahrain uh, sepanjang tempoh tersebut sehinggalah merangkul uh, membawa pulang pingat gangsa pada hari ini. Ya. Uh, okay, Alhamdulillah mm -hmm. masa detik gembira tu lah uh, lepas dia orang lep, uh, melepasi pingkat grouping tu mm -hmm. Lepas tu dia orang jejak ke semifinal so, Masa tu saya rasa macam uh, kita ada harapan untuk pingat masa ni mm -hmm. ha, yeah. <laughs> Tapi lawan yang kita jumpa tu pun tough juga kan So kita pergi ke 3-4 so mm -hmm. lawan dia orang dekat 3-4 tu kita dah Pernah kalahkan dekat grouping. Jadi okay. memang saya rasa kita boleh beat diorang masa tu. Hmm. Dan alhamdulillah, diorang dapat beat. Itu benda yang paling saya peninglah. Uh -huh. Excited, seronok masa tu. Ye, yeah, satu kemenangan. Itu. Orang kata ini yeah. merupakan satu titik permulaan ya hadiah Tidak. untuk negara dalam sukan tek bowl. Ah, Ahmad ah, mungkin cerita, dah berapa tahun dah aktif dalam sukan tek ni? ini. Saya bermain tek baru 3 bulan. Baru tahun ni start main tiga bulan. Macam tak percaya je dengar kan. Oh satu luar biasa ni. Orang kata ini memang sememangnya berbakat. Okey, dan Rahmat mungkin boleh cerita perasaan Rahmat masa berdiri di podium itu. Orang kata apa? Membawa pulang uh, pingat gangsa ni uh, dalam acara double lelaki dengan Amiruddin Danish Saya berdiri di podium tu sangat happy sebab mm -hmm. first time naik podium Asia paling besar. Sebelum ni naik podium kecil-kecil je. So jadi happy lah. Tak ada nak terkata. Tu. Tak terkata. Sampai sekarang pun Ahmad tak terkata senyum je. <laughs> Tapi sangka tak akan membawa pulang uh, sebarang pingat kemenangan pada malam tu. Tak sangka sebab term lawan Cina tu betul-betul fight game. Mm -hmm. Saya susah nak agak boleh menang ke tak boleh. Nak beryakinkan sangat boleh menang dengan Cina. Mm -hmm. so, maknanya go the flow fight. lah. Ya. Yeah. Hmm, Tolong tapi... fight-fight hmm? Alhamdulillah rezeki kat okay. Malaysia Alhamdulillah Dan uh, kita nak tanya juga Kak Coach uh, Ramai yang masih lagi baru dengan sukan tagball kan <tuk> Kalau kita bercakap mengenai tagball Orang tercari-cari sukan apa tu Mulalah orang akan membuat uh, Orang kata apa research uh, Di laman sosial Ataupun di platform Google Dan apa sebenarnya tagball yang menjadikan sukan ini Dilihat sukan baru Dan juga menarik untuk generasi muda dia ah uh, okey table ni dia sukannya menggabungkan ah uh, contoh sepak takraw, batu pingpong, bola sepak. Jadi mm. uh, dia combine tiga sukan ni jadikan satu sukan yang pada saya memang menarik kan. Mm -hmm. uh, untuk mungkin yang belum pernah cuba ni dia nampak macam apa ni biasa tapi mm -hmm. pada yang dah cuba ni dia akan nampak sukan ni menarik. Mm -hmm. Untuk uh, Laki boleh main, perempuan boleh main. Lepas tu dia sukan ni, dia aa, apa... Dia menggabungkan aa, macam kepatasan, kawalan bola kat situ. Jadi, mm -hmm. dia memang seronoklah untuk anak-anak yeah. muda ni main sekarang. Maknanya kalau nak main sukan tekbol ni, kena menguasai tiga-tiga jenis sukan tu ke ataupun terus mm. main tekbol sahaja? Aa, tak perlu pun. Aa, mm -hmm. Tapi dia kalau ada, dia ada ketiga-tiga tu, dia lebih baik, dia boleh buat lebih baik daripada okay. kalau dia tak ada lah. Contohnya mm -hmm. kalau dia tak ada, dia terpaksa mula daripada bawah. Mm -hmm. Tapi contoh okay. macam Rahmat, dia basic pada sepak takraw. Okay. Ha, jadi dia mudah okay. untuk dia adapt sukan tu. Yeah. Itulah rahsianya Rahmat, Suka ta sepak takraw. Saya tengok juga ala-ala sepak takraw dalam masa sama mengimbangkan bola. Yang digunakan macam bola sepak ke atau macam mana tu? Lebih kurang macam bola sepak lah okay, tapi, tapi bola khas lagi. untuk takt Okey. Saiz yang sama. Saiz sama, mm -hmm. saiz 5 tapi dia lebih ringan daripada bola sepak lah. Okey. Mm. Okey Rahmat beraksi dalam dua kategori eh dalam uh, pertandingan ini iaitu kategori single lelaki dan juga double lelaki dengan Amiro Denish. Uh, dan macam mana Rahmat nak seimbangkan uh, tenaga untuk fokus bila bertanding dalam dua acara uh, berbeza? Sebab single ni fokus kepada diri sendiri kan? Yeah. Kerana uh, berkumpulan tu uh, sudah tentulah kita fokus kepada dua individu secara berkumpulan. Bagaimana nak menyeimbangkan momentum tersebut? bila main single ni stamina kena kuat mm -mm. so dia kena banyak guna idea kalau nak macam nak bagi masuk bola ke apa kalau double ni bila main berdua senang sikit dia punya cara nak libas matikan bola tu macam tu eh itu dia tips yang dibagi eh <laughs> satu lagi dia ada kerjasama lah orang ya. kata kena ada komunikasi yang baiklah dengan rakan sepasukan ni eh? itu yang pastinya dan uh, kalau kita rasa tagball ni nampak mudah sebenarnya banyak teknik dan juga taktik halus uh, dan mungkin Rahmat boleh kongsikan kemahiran yang paling penting yang Rahmat perlu kuasai ataupun skill Rahmat yang ada ni untuk memenangkan dalam pertandingan tersebut dan juga sehingga sampai ke tahap uh, sukan belia Asia Kemahiran dia dalam single ni mm -mm. Dia kena jaga setting dengan smash Kalau setting tak ada, smash pun tak ada okay. Mm. Untuk yeah. untuk memastikan rahmat uh, pakar dalam uh, orang kata teknik ini Berapa masa lama yang digunakan untuk latihan? Um, tiga bulan lebih je saya ambil masa untuk tu Sebab mm. saya sebelum ni main takro Bila dah main takro jadi biasa nak timbang bola mm. Dalam tiga bulan tu saya cari-cari Hmm, maknanya rahmat dah ada asas lah. Untuk tag bond tak ada satu tekanan lah untuk tah rahmat untuk uh, kata melakukannya. Tak ada masalah ya. Okey coach, kita nak tahu juga uh, itu dari cerita segi rahmat ya. Orang kata satu bakat luar biasa lah tiga bulan saja hmm. yang diperlukan untuk membawa pulang pingat gangsa. Dan pingat gangsa tu pun ada dekat atas meja kita sekarang hmm. ni. Uh, ini dia pingat gangsa yang mengharumkan nama negara uh, dalam sukan tagball uh, untuk kategori kategori belia. Ya, Belia, ya? okay, itu yang pastinya uh, ada di tangan saya ketika ini uh, dan uh, coach kita nak tahu juga kekuatan utama skuad remaja Malaysia berbanding uh, pasukan lain di rantau ini mungkin coach boleh kongsikan ah uh, okay. semangat juang tu memang adalah mm -mm. satu dengan basic yang diorang ada ni itu kita punya kekuatan sebenarnya bandingkan dengan pasukan-pasukan lain rantau ASEAN ni macam kita, kita tahulah player-player dia kebaikannya plateball ni dia lahir daripada Cepat takraw. Jadi dong ada. ada satu asas yang lain berbanding negara-negara uh, Asia uh, Asia lain yang orang tak ada apa yang kita ada. Uh, hmm. Jadi jadi kita guna contoh dia macam kita Asia Asia Tenggara ni kita ada gulung, uh, ada backstroke, rose pipe, Jadi jadi uh, benda tu tak ada pada ah negara-negara lain ni Aa, Aa, kita... orang kata apa uh, itu adalah sukan kita ya sukan budaya ah, Melayu iya, kan betul. yang diangkat ah uh, lebih itu memudahkanlah skill tu cuma perlu diperbarui perlu diasah lagi oh, itu betul. yang pastinya kan lepas tu kita nak tahu juga daripada segi latihan skuad uh, belia kita ni memerlukan jangka masa berapa lama untuk latihan sebelum uh, masuk ah uh, ke uh, ke, uh, ke pertandingan uh, sukan belia Asia di Bahrain baru, -baru ni untuk okey untuk baru ni lorang ni uh, cuma kita Cuma ada masa dua minggu je masa tu Sebelum kita ke Bahrain aa, Berbanding Pasukan, ok empat pasukan yang ke Semifinal lain tu, uh -huh. bila saya Bersimbang dengan coach dia, dua orang dah Training empat ke aa, Enam bulan Jadi aa, saya pun terkejut ya, Bila kita kita boleh Bawa balik pingat tu dengan Dua minggu punya training InsyaAllah kan, tak ada masalah Rasanya eh, akan datang kalau kita Boleh dapat lebih masa sama macam dia orang mungkin ya. kita boleh buat lebih baik daripada Insya sekarang insyaallah kan. pada masa akan datang ha. ya lebih baik lagi saya dengar cerita Dua minggu ni macam eh Kejut pula rasanya. Macam main-main je kan. Tapi itulah kenyataannya. Dan semem sememangnya itu mempunyai satu semangat kesukanan yang cukup luar biasa sekali bagi pasukan belia kita, Belia Remaja Malaysia. Dan juga kita nak tahu juga daripada Rahmat untuk menjadikan seseorang itu berjaya dalam bidang sukan yang diceburi, kan? khasnya dalam tagball ini. Apakah rahsianya ataupun resepi kejayaan tersebut daripada segi disiplin ataupun bagaimana? First disiplin kena jaga. Lepas mm -hmm. tu, Buang rasa malas mm -hmm. yang tak boleh, apa tu, kena buang lah rasa malas tu, lawan sikit rasa malas, mm -hmm. disiplin, training. training kena jaga semua tu. Mm -hmm. Memang makan semua jaga, tidur makan, semua jaga? semua kena jaga, tidur semua kena jaga. Mm -hmm. Kalau tak ada semua tu hilang. Okay. Mm. Sekarang ni macam mana? makan pantang lagi ke atau ah uh, inilah masanya saya nak enjoy sekejap. Ah <laughs> uh, alhamdulillah dan nanti kembali ke jalan yang <laughs> orang kata pangkal jalan ya itu yang pastinya jangan tersasar. Okey dan kita bercakap lagi uh, mengenai sukan tagball uh, sebagai jurulatih apa pelan pembangunan MTA untuk memastikan kejayaan di Bahrain bukan sekadar kita lihat sebagai kejutan semata-mata. Uh. Sebab apa yang kita dapat saksikan ini merupakan satu kejayaan kali pertama. Mungkin ada yang uh, antara mereka di luar sana yang bersifatkan ini sebagai satu kejutan ataupun sesuatu yang di luar jangka berlaku hmm. aa, dan aa, tetapi menjadi permulaan, tapi sebenarnya merupakan titik pertama ataupun titik mula menjadi kepada permulaan aa, kepada era baharu tekbol Malaysia khasnya kerana sukan ini dilihat satu sukan yang baru dan mungkin daripada titik kemenangan ini aa, sukan tekbol akan lebih dikenali lebih diangkat lagi di dalam sukan negara kita. Bagaimana Coach? Hmm, Okey, untuk yang terbarulah, kami memang dalam perancangan untuk tahun hadapan uh -huh. kita akan mula masuk ke sekolah-sekolah. Uh -huh. Dan uh, insya-Allah sekarang ni kita akan membina uh, kita akan cari satu dua sekolah di setiap zon ni untuk uh -huh. jadikan sekolah-sekolah projek. Okey. Ha sekolah, -sekolah projek okay. uh, table. Uh -huh. Sekolah projek. Dan setakat ini uh, ada perancangan uh, yang lebih jelas ke yang dilakukan daripada pihak pengurusan Hmm, ada Dia punya roadmap tu Memang adalah uh -huh. ha, Cuma kita Belum lagi Sebab Kita sekarang ni Tengah tumpukan Untuk squad sukan C kita uh -huh. Jadi Tahun depan Baru kita akan start Dengan kita punya Ni lah Kertas kerja kita tu uh -huh. Untuk masuk ke sekolah-sekolah ni Dan dalam masa sama Kita akan buat Klinik-klinik Techball okay. Untuk ha, Peringkat remaja Peringkat bawah kan. Untuk uh -huh. Target kita Empat tahun akan datang ha, Jadi kita kita akan cari remaja-remaja yang bawah umur contoh 14 tahun ni Hmm, nak mencari pakat baru eh itu ya. yang pastinya kan uh, dan uh, setakat ini juga untuk uh, Rahmat kita nak tahu juga ya eh, mengenai uh, sukan tagball ini uh, nampak mudah tetapi nyata ianya mempunyai beberapa teknik ya eh? banyak teknik uh, rahsia orang kata secret recipe lah yang harus dipelajari dan apakah kemahiran penting yang Rahmat uh, perlu kuasai untuk sampai ke tahap uh, sukan Asia ni kemahiran penting saya kena setiap kali nak start training kena mm -hmm. timbang dulu kiri kanan mm hmm peha kiri kanan buat asas yang simple-simple dulu nanti lama-lama dia -lama, akan boleh jadi ke depan ke depan kebiasaan oh. ke depan ke depan eh macam betul eh <laughs> oh sangat comel <laughs> Ahmad ni kena mana buzz eh okey tak apa kita kongsikan je uh, dan uh, Rahmat setakat ini apabila dah meraih kejayaan ini adakah Ahmad uh, ketika ini bersedia untuk berkongsikan teknik-teknik uh, yang ada bersama dengan rakan sepasukan ataupun bagaimana untuk memajukan lagi pasukan uh, tagball uh, belia Malaysia ketika ini ya eh, akan kongsilah pengalaman saya hmm. yang saya dapat sebelum ni Sikit-sikit mm -hmm. saya dapat Saya akan berkongsi dengan kawan-kawan Okey insyaAllah ya Kata ilmu ni wajib dikongsikan Kalau lebih-lebih kongsi dia lebih meluas Itu yang pastinya Dan difahamkan juga pembiayaan uh, Untuk skuad Remaja Techbom Malaysia ni digunakan dalam pembiayaan sendiri maksudnya hmm, tidak menggunakan dana daripada pihak kerajaan ini adalah sesuatu yang saya kira kan cukup menarik untuk kita kupaskan dan mungkin coach boleh kongsikan bagaimana datangnya semangat itu untuk membawa sehingga sanggup berjuang ke peringkat tertinggi menggunakan dana yang ada hmm dana tu memang uh, dia datang daripada kita punya ni lah persatuan yeah. saya pun terima kasih jugalah dengan mm -hmm. kita punya presiden kita, esko-esko mm -hmm. kita, uh, pengurus pasukan kita mm. uh, bantuan daripada diorang ni jugalah sebenarnya yang bolehkan kita ke Bahrain ni lah mm. uh, dengan dana diorang ni jadi um, macam mana nak cakap harapan, uh, harapan. harapan uh, saya harap Mm -hmm. saya harap akan datang kita dari ada bantuan daripada pihak-pihak lain contohnya KBS, mm -hmm. MSN dan untuk ataupun Penaja-penaja lain mm -hmm. dan juga saya harapkan juga daripada pihak-pihak contohnya media mm -hmm. untuk membantu kita mengembangkan lagi sukan table ni dekat uh, Malaysia. Mm -hmm. uh, kalau kita faham kita tengok pun sukan ni uh, mungkin kalau ikutkan 2017 tu uh -huh. ada ada orang cakap dah lama, ada orang uh -huh. cakap baru kan. Tapi uh, dengan bantuan contoh semua pihak ni, insyaallah kita harapan tu untuk ke depan sukan ini lebih mengembang akan datang. Uh -huh. Lebih tinggi kan Ya dan Dalam masa sama Boleh memperkembangkan lagi ya, Fasiliti hmm, Sukan betul. Tekbol ini Untuk lebih uh, Orang kata Latihan yang lebih konsisten uh, Dan lebih lengkap Lagi itu yang pastinya Dan kita nak tahu juga Coach uh, Mengenai cabaran paling besar Untuk membangunkan Sukan baru Seperti Sukan Tekbol ini Di Malaysia Dari segi fasiliti Pendedahan Ataupun Pengiktirafan rasmi Bagaimana Hmm, Okey Dari segi Pengiktirafan ni Buat masa ini Kita Uh, belumlah sampai ke tahap tu uh -huh. uh, tapi insyaallah dengan hadirnya medal uh -huh. uh, daripada atlet-atlet uh -huh. kita ni dekat Sukan Asia ni insyaallah mungkin ialah uh, macam kita cakap tadi diorang akan nampak dan memberi kita uh -huh. pengiktirafan tu kan. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Okey dan rahmat pula belajar daripada pengalaman ya di Bahrain aa, pastinya. Apa yang boleh dijadikan inspirasi kepada remaja lain khasnya kepada remaja di luar sana yang ketika ini nak menceburi aa, dalam sukan baharu seperti Tech Ball ni. Sebab ada juga antara mereka yang terinspirasi dengan Rahmat kan apabila pulang aa, membawa pulang kemenangan bagaimana? Bila macam ni nak cakap. Kalau uh, nak menceburi sukan tekbol, ni sukan mm -hmm. baru. Yeah. Dia ambil jangka panjang panjang jugalah nak apa nak kenal first saya nak main sukan table ni pun saya tengok dulu video. Mm -hmm. Saya training first pun saya tak tahu macam mana cara dia. Mm -hmm. Bila saya belajar slow-slow, tengok tu, lepas tu bila dah masuk kejohanan walaupun first time dia jadi jangan takut je. Jangan takut. Okey. Kalau tak, hilangkan nervous tu, mm -hmm. bila nervous ada dia rasa macam tak boleh main semua tu. Mm -hmm. yang pasti kena fokus eh? ya yeah, kena, kena fokus dan uh, kepada remaja-remaja uh, di luar sana yang berminat nak menceburi sukan tekbol selain daripada buang rasa takut fokus apa lagi uh, skill yang mereka perlu ada adakah perlu membuat latihan uh, menyeimbang bola ke ataupun main dululah sepak raga baru dah terer baru masuk tekbol bagaimana tak perlu pun main sepak tak pun tak mm -hmm. perlu cuma nak main tekbol ni kena timbang selalu uh, tak timbang dalam uh, dua hari macam tu pun dah boleh hilang skill. dia punya skill. Hmm. Nah hari-hari timbang benda uh -huh. tu. Buat yang simple-simple. Uh -huh. Biar dapat lebih lagi lah. Okay. Ambil satu atau dua jam sehari kan uh -huh. untuk uh, timbang, uh -huh. bola tu. Gunakan kiri, kanan, kaki. Uh -huh untuk dapatkan uh, kita punya skill tu. Skill menimbang bola tu sebab dalam table ball ni uh -huh. uh, kita kena ada sebelum kita masuk ke table tu, kita kena ada uh, skill menimbang bola tu. Ya. Hmm. Untuk Ahmad sendiri berapa lama masih diperlukan untuk menjalani latihan ah uh, menimbang bola ni? Memang sebab saya dah main takraw, bila uh -huh. nak timbang bola tu jadi saya dah biasa. Uh -huh. Tim saya ambil dalam Dekat setahun juga nak hmm. Dapatkan timbang semua tu Setahun nak mahir kan itu yang pastinya, wow itu satu yang menarik sekali eh ya. dan mungkin kita bercakap dengan coach lah mungkin ramai yang belum pernah tahu bahawa sukan taekbond ini boleh dimainkan oleh semua peringkat usia ya tidak okay. hanya tertakluk kepada golongan remaja semata-mata dan bagaimana MTA dilihat boleh menarik lebih ramai lagi anak muda ataupun komuniti untuk jadikan sukan taekbond ini sebagai gaya hidup sihat dan juga gaya hidup aktif hmm mungkin uh, ada juga kita buat uh, apa permainan biasa-biasa uh, ni dekat contoh kat taman-taman mm -hmm. ataupun contoh yang terhampir sebelum ni kita bawa table tu ke uh, Taman Tasik Titiwangsa tu. Mm. Jadi kita ajak Sambil kita bermain tu ajak orang ramai main samalah lah. Hmm. orang kata macam badminton, macam, macam bola kan aa, jadikan betul. dia satu sukan yang kebiasaan betul. kan bukan satu sukan aa, yang khas saja kan betul. itu dia dan aa, tahmat juga aa, mungkin soalan terakhir kan sebelum kita nak berpisah ini kita nak tahu juga siapa idola aa, Rahmat aa, dalam sukan taekbond ini siapa yang menjadikan Rahmat sebagai inspirasi untuk di atas kejayaan ini saya tengok macam saya yang ada jadi kan inspirasi uh -uh. saya tengok dalam video apor di uh -huh. negara lain ah uh -huh. dia, dia top one dalam tekbol ni saya tengok saya belajar so so uh -huh. dari situ saya dapat inspirasi okey coach pun suruh selalu tengok dia punya game macam mana uh -huh. dapat kat situ dapat dia punya game itu dia ha itu dia dan mungkin harapan rahmat terhadap uh, bidang sukan tekbol yang rahmat uh, ceburi ketika ini eh nak terus training untuk dapatkan nombor satulah mm -hmm. bawa nama Malaysia semua itu mm -hmm. dan coach pula harapan mungkin boleh kongsikan sikit banyak kalau, harapan okay, sukan ni mm -mm. lebih berkembang lah kat Malaysia yeah. uh, lebih dikenali kat Malaysia mm -hmm. dan uh, saya memang minta kalau boleh bila dia berkembang ni kita akan lebih ramai pemain-pemain akan pool pemain ni lebih ramai daripada sekarang ni sekarang ni mungkin agak terhad untuk kita pilih pemain uh -huh. aa, untuk mewakili Malaysia, mewakili uh -huh. negara. Uh -huh. Tapi bila sukan ni dapat berkembang aa, lebih ramai yang akan turun bermain dalam sukan table ni, kita lebih akan ada lebih ramai pemain untuk kita buat pemilihan, panggil kan, cuba try and error mana player yang Mungkin bagus kan Ya betul, uh, betul. Itu yang pastinya Dan semoga Sukan Tekbol Malaysia uh, Maju jaya Hendaknya terima Terus kasih. memenangi Ke peringkat Persadaran antarabangsa Dengan membawa pulang Orang kata apa Pingat-pingat yang lebih besar Lagi lepas ni kan Ini dua minggu je baru Dah bawa pulang Satu pingat gangsa ya uh, Dalam uh, Sukan Belia ASEAN Berlangsung di Bahrain Baru-baru ini Tahniah sekali lagi kita Ketujuhkan yeah. kepada Skuad mm. Remaja Tekbol Malaysia kita ada uh, nampaknya terima Sampai di sini saja Kita bersiaran rancangan uh, Darah Muda Pada hari ini Assalamualaikum, salam hormat dan sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.